Hi guys, so hari ni Chef Fana share resipi nasi jagung makan dengan ayam masak merah. Kalau makan dengan kurma pun sedap juga. Okay, beras 5 put and then kita tumis minyak dengan minyak sapi je Azara. Pas buka-buka tadi terkejut tau sebab wangi. And then kita sama macam minyak sapi yang lain. Lepas tu halia, bawang besar, bawang putih kita blend semua tu. And then kita tumis and dengan minyak sapi yang wangi Azara ni. Bawang putih, ayam, daun pandan, melawang, kayu manis, garam, gula, cukupnya, cair, jangan lupa. And then kita buat jagung, main dia lah kan, jagung. Lepas tu buat air 5.5 kot macam tu. Ikutlah kalau nak lebih, boleh lebih. Kalau tak, kurangkan. And then buat warna kuning. Lepas tu kita masaklah nasi. And then dah siap. Lepas tu kita masak ayam, masak merah. Ayam, garam, kunyit, gaul-gaul. And then goreng. Lepas tu angkat, kita bikin bawang besar, bawang putih, tumis. And then sini blend. And then sos tomato. Lepas tu garam, gula, secukup rasa lah. And then asal keping. Lepas tu buah ayam, buah tomato, bawang holland. And dah siap.